Assalamualaikum, selamat sejahtera dan hai semua. Anda bersama saya Fatin Soya Cincau. Anda pernah tak rasa kurang puas tonton movie Netflix, YouTube ataupun drama sebab skrin TV ataupun skrin laptop anda terlalu kecil? Lepas tu rasa tak seronok sebabkan faktor tadi tu. Sampai satu tahap anda pernah tak rasa nak ada wayang mini dekat rumah supaya anda boleh tonton filem dengan keluarga ataupun rakan-rakan anda sambil baring dekat bimbek. Nak tak? Mestilah nak kan? Saya pun nak. Jadi sebagai penyelesaian untuk dapatkan situasi macam tu, anda perlulah ada projektor di rumah. Jadi dalam video hari ini saya nak kongsikan kepada anda semua 5 sebab kenapa anda perlu ada projektor di rumah. Memang seronok ada projektor kat rumah walaupun ruang rumah anda kecil, tetapi ada projektor yang boleh bagi pancaran skrin besar walaupun dalam ruang yang terhad. Maksudnya dalam bilik tidur pun boleh dengan jarak 3 meter sahaja boleh bagi pancaran 100 inci. Hebat tak? Sambil baring pun boleh tengok paparan yang besar. Paparan imej pun jelas dengan resolusi penuh HD 1080p. Yang penting paparan tetap terang dan jelas sebab kecerahan yang diberikan tinggi. Lagi seronok bila projektor tu ada sistem Android dan juga aplikasi YouTube serta Netflix terbina di dalam. Mana nak dapat macam tu sekarang? Jika ada lagi senang sebab tak payah nak pasang kabel atau apa-apa dah. Bayangkan, cuma perlu sambungkan projektor pada Wi-Fi sahaja, anda sudah boleh tonton YouTube atau Netflix pada paparan yang besar. Untuk anak-anak pun sesuai, anda bukakan sahaja projektor, pilih saluran YouTube dan biar mereka tonton. Tak adalah mereka pegang phone anda lama-lama kan? Bila ada projektor, kita mestilah nak ada audio ala-ala tengok wayang dekat pawagam. Tak kuat, tetapi boleh dengar perincian bunyi dalam video tu. Maksudnya, kalaulah dalam video tu ada visual air, kita boleh dengar bunyi air tu menitik dengan jelas. Untuk dapatkan pengalaman macam tu, kita perlukan projektor dengan audio Dolby terbina di dalam. Dijamin audio yang terhasil adalah cinematic dan hebat. Kemudian kita perlu ada projektor dekat rumah sebab banyak projektor sekarang yang ada wireless mirror casting. Maksudnya apa yang ada dalam telefon anda akan dipaparkan ke dinding melalui projektor. Bila main game guna projektor, anda boleh bayangkan tak? Dahlah skrin besar, audio pun kuat, memang rasa seronok sangat. Sambil baring atas katil pun boleh main game dekat projektor. Boleh buka social media atau apa-apa sahajalah yang anda nak buka, tetapi paparannya di dinding rumah anda melalui projektor. Yang penting tak payah guna kabel untuk sambungkannya, guna wifi saja, mudah. Jadi mata anda tak adalah penat tengok skrin telefon yang kecil tu lama-lama kan? Anda tahu tak, ada projektor yang boleh bagi pancaran macam smart TV 4K tetapi harga taklah mahal sangat. Sebab itulah kena ada projektor di rumah. Duit jimat, kepuasan tonton filem pun dapat. Anda boleh dapatkannya dengan harga RM1,298 sahaja. Kelima-lima ciri yang saya sebutkan tadi boleh dapatkan dalam projektor Lumos Aura Home Cinema Short Throw Projector. Sekiranya anda suka tonton filem dalam skrin yang besar, ini merupakan satu pelaburan yang sangat berbaloi. Paling seronok, buka telefon boleh dapat akses melalui projektor. Ha, nak main PUBG pun seronok. Dahlah audio macam duduk dekat dalam panggung wayang. Jadi, anda rasa perlu ke tidak projektor dekat rumah?